warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera bersama lagi dengan saya Cikgu Faiz di dalam channel YouTube saya IR Faiz ng. Baik hari ini kita akan meneruskan aa, lagi sesi pembelajaran kita untuk mata pelajaran aa, reka bentuk dan teknologi tingkatan 2 bagi bab 1 penyelesaian masalah secara inventif. Okey, apa yang akan anda pelajari ya pada hari ini? Okey, hari ini kita akan tengok ah uh, 1.1 mengenal pasti masalah dan subtopik kecilnya 1.1.1 mengenal pasti masalah bukan inventif dan juga inventif. Okey, sebelum tu anda boleh merujuk kepada uh, buku teks digital anda dan anda boleh terus uh, buka ke muka surat uh, satu eh uh, muka surat 1. Baik saya teruskan lagi. Okey. Apa dia yang dikatakan dengan inventif? Okey, inventif ni adalah uh, suatu uh, suatu penemuan yang benar-benar baru hasil daripada kreativiti manusia maknanya benda tu belum ada lagi uh. okey yang kedua kita tengok apa yang dikatakan penyelesaian masalah uh, okey penyelesaian masalah ni dia adalah salah satu orang kata apa proses kognitif apa dia yang dikatakan dengan kognitif itu? Ha, kognitif ini adalah berkaitan dengan proses di mana kita memperolehi pengetahuan kognisi melalui maklumat yang diterima oleh persekitaran pembelajaran. Contohnya, kita nak, kita katakanlah contoh, kita basuh kasut, kasut basah. Okey, apa yang kita buat untuk keringkan kasut tu dengan kadar segera? Apa yang kita buat? Contohnya, kita apa reka satu alat untuk uh, mengeringkan kasut ke, kita letak belakang uh, peti ais ke ataupun kita jemur di tempat yang panas ke, kita letak bawah lampu ke uh, itu adalah kita katakan dengan uh, proses memperoleh pengetahuan uh, melalui maklumat yang kita terima daripada persekitaran. ok, apa dia yang dikatakan dengan maklumat, maklumatnya adalah uh, usaha untuk kita cari jalan menyelesaikan sesuatu masalah allah jadi ini ada tiga perkara penting kita tahu kena tahu dalam uh, bab satu ini yang pertama penyelesaian masalah secara inventif okey seterusnya okey kalau kamu tengok gambar ni gambar ni pada muka surat buku teks kamu eh uh, ha jadi dia ada uh, kerusi eh uh, kat sini eh uh, kerusi tu dia boleh laras uh, mengikut uh, ketinggian uh, pelajar uh, okey yang pertama ni uh, pelajar ni dia tinggi eh uh, jadi kalau dia tengok kerusi ni dia dia adjust uh, tinggi kan. Jadi dia tak ada masalahlah untuk orang yang tinggi seperti dia. Okey, bagaimana pula dengan pelajar yang rendah ni? Okey, pelajar yang rendah ni dia boleh kerusi ni boleh adjust lagi ke bawah. Jadi uh, kaki dia walaupun dia rendah dia masih dapat jejak ke lantai dengan meng, uh, melaraskan ketinggian kerusi tersebut. Okey. Yang ke seterusnya. Okey, dalam uh, Mengena pasti masalah ni ada dua perkara yang kita kena tahu. Okey, yang pertama bukan inventif. Okey, bukan inventif ni masalah yang macam mana? Okey. Yang kedua inventif. Okey, ini selalu ditanya dalam soalan jadi kamu kena ta tahu. Okey, apa yang dikatakan dengan bukan inventif? Ah, bukan inventif ni dia masalah yang kita boleh selesaikan tanpa ada kesan sampingan. dia tak ada masalah dengan benda-benda uh, lain. Uh, masalah uh, ni selalunya yang kita ada dalam kehidupan seharian kita lah. Uh, dalam kehidupan seharian kita. Okey, contohnya macam uh, kita nak, cikgu ambil contoh lah paling senang. Nak, nak siang ikan kan. Okey, nak siang ikan, pisau tumpul. Okey, pisau tumpul kita buat apa? Kita uh, asah dan kita boleh guna balik. Jadi, dia tak ada masalah sampingan yang lain. Okey. Yang kedua, inventif. Uh, inventif ni masalah yang mempunyai kesesapan. apabila kita buat penambah penambahbaikan dekat dia. Okey, uh, dapat diselesaikan seperti saranan yang dalam uh, prinsip inventif. Itu kita akan belajar nanti. Okey, apa dia contoh masalah inventif? Okey, masalah inventif ni cikgu bagi contoh paling senang lah, paling mudah. Uh, contohlah, kamu ada makanan. Kamu ada uh, biskut ataupun keropok. Keropok tu kamu isi dalam uh, bekas ataupun balang. Okey, balang tu dia uh, sebelum ni tak kemas. Jadi uh, biskut tu jadi lemau. Jadi uh, masuk angin kan. Okey, kamu cipta pula satu bekas yang dapat uh, memastikan dia lebih kedap udara. Ha, bekas tu kalau sebelum ni uh, kita kata dia pusing-pusing uh, macam tu kan. Tapi kita buat satu bekas tu dia tutup macam tu. Okey. Ha. Jadi kita kena tengok pula lepas tu apa kesan dia ha, contohnya dia susah nak buka jadi itu adalah masalah yang mempunyai kesan sampingan apabila kita buat penambahbaikan itu yang dikatakan inventive okey seterusnya ha ini kamu boleh tengok dalam uh, buku teks digital kamu ataupun buku teks kamu eh okey kalau kamu tengok dalam gambar tu ha gambar yang dekat atas ni gambar dekat atas ni gambar orang menyiang ikan kan okey jadi dia siak ikan pisau tu tumpul. Okey. Jadi kerja dia jadi lambat. Jadi macam mana dia buat? Dia asah bagi tajam. Jadi bila asah bagi tajam, dia dapat selesaikan masalah pisau tumpul untuk menyiang ikan. itu yang dikatakan dengan uh, masalah bukan inventif. Dia tak ada kesan sepingan. Uh, dia tak ada bila kita asah pisau tu, jadi kita kerja kita jadi lagi susah ke apa ke. Dia tak ada. Okey, yang kedua yang bawah ni adalah Uh, gambar uh, yang menunjukkan bahawa uh, kuih yang diisi dalam balang. Okey, jadi uh, penutup balang tu, dia tak ketat. Uh, jadi, biskut yang ada kat dalam ataupun kuih yang ada dalam bekas ni, dia jadi lemak. Jadi, apa dia punya? Uh, penambahbaikan dia. Uh, di, uh, maksudnya, uh, dicipta satu uh, ataupun dibuat satu uh, balang yang baru dengan uh, penutup dia yang Ditambah baik. Ha, tapi apa yang terjadi? Timbul pula kesan sampingan dia. Penutup tu jadi ketat. Ha, jadi dia ada kesan sampingan. Dan inilah yang dikatakan sebagai masalah event eventif. Okey boleh faham ya setakat tu ya. Okey cikgu teruskan lagi. Ha, ini perbezaan ya. Perbezaan yang paling mudah yang kita nak tahu. Masalah bukan eventif dengan masalah event eventif. Okey seterusnya. Okey kalau kamu tengok dekat sini. Ah, ini adalah macam kita kata aa, dia punya flow dia ah, flow dia ah, untuk masalah bukan eventi kalau tadi cerita pasal pisau tumpul kan ah, bila pisau tumpul aa, kita asah asah barulah kita ah, potong ataupun kita siang ikan ah, boleh buat dengan cepat jadi penyelesaian masalah bagi kes ni langsung tak ada kesan sampingan ah, malahan dia tidak menjejaskan langsung bahagian pada pisau itu. Tak rosak pun pisau itu. Okey, kalau kita tengok flow dia ni, yang pertama, kalau masalah bukan inventing ni, kalau kita nak faham. Okey, yang pertama dia, alatan dia tak berfungsi dengan baik. Jadi, kita kena pasti dia punya masalah. Bila kita dah kena pasti masalah, kita buat penambahbaikan. Bila kita dah buat penambahbaikan, Alat tu dapat guna semua semula dan dia tidak ada yang terakhir dia tidak ada kesan sampingan jadi ini adalah contoh masalah yang dikatakan bukan event eventif dan ini selalu ditanya dalam soal, soalan jadi kamu kena tahu dia punya flow ini okey seterusnya lagi ha ini masalah event eventif ha jadi masalah uh, eventif ni selalunya penyelesaian yang kita lakukan untuk inventing ni selalu digunakan dalam industri. Jadi masalah lain yang timbul dalam industri akan diubah suai mengikut cadangan penyelesaian masalah secara event Sebab sekarang kita belajar mata pelajaran teknologi reka bentuk. Jadi apa yang kita belajar, dasar apa yang kita belajar ni adalah sebagaimana yang Uh, ada secara umum dalam industri ki kita Kalau kita nak ambil contoh siang ikan tadi sebagai contoh uh, asas lah. okay. Kita tengok masalah inventif Okey, Masalah inventif ni kalau dalam gambar ni uh, Kamu boleh tengok buku teks kamu Pada muka surat 4 uh. Ok kat sini dia ada satu rajah 1.1.1 ni Dia menunjukkan meja ni tak dapat nak tampung berat beban ha? Ha, ada berat beban ha, dia ada apa tanya? ada buku kan ha, jadi kaki asal dia tu kaki kayu ha? jadi bila terlalu banyak buku dia jadi ber berat jadi diberi penambahbaikan kepada meja ini rujuk gambar 1.1.2 ini okey kaki meja ni kita gantikan dengan kaki ber besi dia jadi lebih kuat dan lebih kukuh untuk menahan beban di atasnya tetapi Apabila kita rujuk pula gambar 1.1.3 ini, meja yang uh, asalnya kakinya kayu cuma memerlukan dua saja tenaga lelaki untuk mengangkat dan mengalihkan meja ini. Tapi apabila dia dah tukar kepada kaki besi, dia memerlukan empat tenaga Lelaki untuk mengalihkan meja berkaki besi ini. Jadi, itulah yang dikatakan kesan sampingan yang telah wujud apabila usaha penambahbaikan kita bu buat. Itu yang dikatakan masalah eventif. Jadi, aa, ini kamu kena tahu kadang-kadang ada ditanya dalam soalan. Okey. Sekarang ini kita tengok macam mana nak terangkan aa, proses bagi penyelesaian masalah bukan inventif dan juga event Eventif. Ha, ini kita secara standard ha, Secara uh, Orang kata apa, kalau uh, Kita belajar lah, tadi kita cakap Kalau kita cakap, kita tak nampak dia punya Proses yang sebenar Jadi di sini, ada satu uh, Gambar yang menunjukkan carta alih bagi proses nak Penyelesaian masalah, bukan event eventi kita kata standard lah yang kita bela Belajar, ok Ini kamu boleh tengok dalam muka surat ni 5, ok kamu tengok catat alih ni. Ha, mula-mula apa? Ini ha, ni selalu ditanya dalam soalan. Mula-mula apa? Mula-mula atas sekali dia ada mu. Mula seterusnya mengenal pasti masalah. Kemudian menyenaraikan pilihan untuk menyelesaikan masalah. Membuat pilihan. Melaksanakan pilihan. Yang kelima menilai berjaya ke tidak. Kalau tak, kalau tidak dia akan ulang balik pada nombor dua. Dan terakhir sekali adalah selesai. Ini selalu ditanya dalam soalan. Jadi kamu kena tahulah proses kerja dia mengikut urut urutan dia. Ha, ini paling mudah untuk kita faham bagi masalah bukan eventif. Okey, cikgu teruskan lagi. Okey, baik. Ini adalah masalah dari segi eventif pula. Ha, dia berbeza sikit daripada ha, uh, catat ahli masalah bukan eventif kerana uh, dia uh, masalah Aa, melalui kaedah penyelesaian masalah secara efektif ni dia ada proses kerja dia dia tidak sama okey ini pun kadang-kadang ada ditanya dalam soalan okey kalau kamu tengok gambar ni ada dalam konteks kamu pada muka surat 6 mula-mula sekali apa mula-mula sekali adalah aa, masalah aa, masalah khusus kemudian meringkaskan masalah tu Okey, betul dia pergi pula kepada masalah umum. Dan dekat sini dia ada terus kepada penyelesaian khusus bergantung kepada masalah yang berlaku. Okey, daripada masalah umum ni tadi dia pergi ke penyelesaian masalah. Okey, kalau kamu tengok di antara proses ni dia ada fasa-fasa penyelesaian bagi masalah inventif Okey, yang pertama ni dia ada analisis, yang kedua ni dia ada model masalah, yang ketiga ni kaedah penyelesaian, yang keempat ni adalah model penyelesaian. Jadi dia ada penerangan, penerangan khusus dia untuk masalah event eventif. Ha, ni pun kamu kena tahu kan, kadang-kadang ada ditanya dalam soalan. Okey. Seterusnya. Okey. Itu sahaja untuk uh, pembelajaran kita pada hari ini, jadi aa, jika kamu ada aa, sebarang pertanyaan dan soalan, aa, kamu boleh tanya kepada cikgu. Okey, dia berbeza antara masalah aa, bukan eventif dan masalah eventif. Okey, cukup hari ini saja untuk kita kenal bagaimana apa, apa yang dikatakan dengan masalah eventif dan juga masalah bukan event, eventif dan juga macam mana catat Ali dia punya aa, per, aa, masalah i ini. Okey, setakat itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Okey, semoga kita berjumpa lagi pada kelas yang akan datang untuk analisis fungsi bagi bab 1.2. Okey, setakat itu saja. Sila selesaikan tugasan yang telah cikgu berikan. Rujuk uh, video yang telah kamu tonton dan juga buku teks sejata kamu. Sehingga kita berjumpa lagi pada akan datang. Terima kasih. Bye-bye.